Assalamualaikum. So we're going to continue with the next learning outcome in 7.3, Solubility Equilibria punya subtopic. The learning outcome we're going to cover for today is you need to be able to predict the possibility of the precipitation, sama ada dia akan keluar habuk ataupun tak, of slightly soluble ionic compound, the salt, by comparing the value of the ion product Q versus KSP. So for this case, yang ni Q versus dengan K ni awak dah jumpa dalam chapter 6. Awak dah buat QC versus dengan KC ataupun QP versus dengan KP. The difference between the two ni, antara Q and the K, is the time. The time of the concentration value taken. So kalau K, the concentration value kena wajib pada keadaan equilibrium. Tapi for Q, the concentration, the time ni tak kisah bila-bila pun. Biasanya initially lah. It can be equilibrium juga, tapi biasanya initially. Okay. And the expression pun sama juga. So kalau K, dia adalah product over reactant, Q pun sama, product over reactant. The difference cuma pada waktu bila. Yang ni at equilibrium, yang ni biasanya initial lah. Biasa kita akan ambil. And for QSP versus dengan KSP, sebab dia berkaitan dengan salt, solubility of the salt, so awak hanya akan ada the concentration of the product sahaja. Tapi yang ni concentration of product waktu equilibrium, sebab dia adalah K. Yang ni biasanya akan ambil initial ataupun at any time lah, tak kisah bila-bila pun. So cara comparing dia sama macam chapter 6. So sila rewind balik chapter 6 kalau awak tak clear. Okay? Okay, we're going to proceed on sedikit explanation lah on how you compare solubility product useful in predicting whether a precipitate will form ataupun tak. Kalau contohnya kita imagine buat ice syrup. So ice syrup kita tambahkan kordial syrup awak tu tambah dengan gula. Masuk dalam air kan. So sama ada kalau awak letakkan, contohnya awak letakkan syrup ni berapa? Awak letak 5 botol of syrup lah kat sini. Dan awak letak 5 paket gula. Bila awak letakkan semua ni, awak kacau, awak nak tengok sama ada tak ada gula-gula melekat kat sini. Biasanya kalau air syrup yang pekat tu, kita akan nampak ada gula kan. Macam kristal gula yang terbentuk. So kristal gula tu yang dipanggil sebagai precipitate. Okay. Ataupun 5 botol syrup dengan 5 paket of gula ni, awak hanya akan dapat cair je. Syrup yang cair je. So kalau yang ni maksudnya tak akan ada precipitate lah. Tak akan ada kristal gula lah dekat situ. Okay, kita nak tengok macam tu sahaja sebenarnya. Cerita senangnya. Okay. And ini dia bagi contoh yang lain pula. Kalau you tambahkan AgNO3 dalam bika yang ada NaCl, so akan ada AgCl precipitate might form ataupun tak. Dia depends kepada the value of the QSP awak versus dengan KSP. Nak tengok sama ada yang ni form ataupun tak. So kita akan predict. Inilah yang dia kata predictkan dengan QSP dengan KSP. Okay. Okay, yang ni contoh kita bagi lagi. Yang ni adalah kita punya salt. Dia akan dissociate sebab salt dissociate. Yang ni slightly soluble salt sebab kita akan dapat partially kat sini, reversible punya kat sini. Akan dapat cation dengan juga anion dia. Balancekan the equation. Okay, for the case of Q, value awak calculate QSP awak lagi higher daripada KSP. Maksudnya, the concentration of the product dia higher daripada concentration of the product waktu equilibrium. Ini waktu initial lah kita kata. So dalam case ni saya tuliskan Pb2 plus times dengan iodine minus. Waktu initial lagi higher daripada concentration of the Pb2 plus at equilibrium dan iodine at equilibrium. So, kalau awak ingat lagi graf dia tu, ingat macam ni kan.
Yang ni waktu dia dah sampai kat sini, ini adalah K. So, ini adalah Q. Ini at equilibrium dia. Okay. So, kita tak nak value dia ni lagi besar daripada sepatutnya equilibrium. Sepatutnya dia macam ni sahaja. Tapi sekarang dia besar sangat. Maksudnya solution awak ni dah jadi air sirap yang sangat pekat tadi. Pekat sangat. Banyak sangat ion kat dalam ni. Dan bila kita ada banyak ion kat sini, untuk reducekan the added ion yang banyak sangat, cation dengan anion ni, dia akan favor shift to the left. Shift towards the salt. So, hasilnya nanti awak akan dapat precipitate form yang datang daripada PbI2 solid salt kat sini. Okay? Dan untuk yang ni pula, kalau awak letak cun-cun, maksudnya tak ada precipitate yang form dan air sirap awak tak cair sangat. So, yang ini maksudnya it's just saturated at the point of the precipitation. So, dia sikit lagi nak precipitate, tapi dia tak precipitate lagi. Dan dalam kes yang ni pula, maksudnya pada waktu ni, awak punya ion ni, ion of the salt concentration ni, lagi sikit lah awal-awal ni compare dengan ion of the salt waktu equilibrium. So, maksudnya dia kena capai banyak lagi. Sepatutnya kena ada 10 molar, tapi ini baru ada 2 molar kalau kita gunakan value. So, untuk capaikan 10, nak capai banyak lagi, nak dapat air sirap yang just nice, tak tawar sangat dan tak cair sangat, just nice je. Awak punya salt ni akan kena shift to the right untuk hasilkan lagi. So, daripada 2 molar, dia akan increase kepada 10 molar. Sebab tu dia akan kata shift to the right. Ini low concentration yang saya tunjuk kat sini. Okay, yang ini kita akan kata dia cair, dapat air sirap yang cair tadi, unsaturated solution. Hasilnya no precipitate form sebab awak punya salt ni akan cuba dissolvekan lagi untuk menghasilkan ion. Itu dari segi simple dia lah. Okay. And next, kita akan tengok example. Bukan example lagi. Yang ini adalah the step, ya. Step on how to calculate. So, first you write down the balance equation of the salt. So, awak pecahkan je lah, jadikan dia kepada cation dengan anion. Lepas tu, you write down the QSP expression. QSP expression sama dengan KSP punya expression. Okay, so maksudnya product of the ions awak. Dan, you need to calculate the ion, the concentration of the ion. So, ini hati-hati, the volume of the solution might change kat sini. Sebab awak tambahkan biasanya lah. Okay. And then you compare QSP versus dengan KSP. Awak comparekan dia sama, ada dia lagi besar ke, ataupun dah sama ke, ataupun lagi kecil. So, kita akan predict dah dia shift ke mana juga. Okay. Time ni baru example. Okay, yang ini example dia bagi 400 ml of 0.014 molar CaCl2 added to 250 ml of 0.25. So, soalan dia sama ada CaSO4 awak akan form ataupun tak. So, dalam kes ni awak ada macam banyak sangat compound kan. 1, 2, 3 kat sini. So, mana satu salt yang nak soluble ni, yang kita nak test ni? So, hint dia baca elok-elok lah. Dia tanya will CaCO4 precipitate form. So, maksudnya itu adalah salt yang kita nak check sama ada soluble ataupun tak. Akan precipitate ataupun tak. Dan satu lagi, tengok pada KSP value given. So, dia bagi tahu KSP value ni adalah untuk CaCO4. So, awak fokus pada yang ni sahajalah. Okay. Tapi value ni, Ca2 plus ni akan datang daripada the first solution di sini. Yang ni SO4 ni akan datang daripada sini. Okay. So, kita akan first ikut step yang dia bagi. Write down the balance dissociation equation of the salt. So, kita ambil lah salt ni. Dissociatekan dia to form cation and anion. Balancekan dia. Next step. Awak write down the QSP expression. Sebab ini adalah solid. So, dia akan exclude. Tak ada apa-apa. Cuma ambil the product saja. Sebab itu nama dia KSP. Solubility product. So, refer pada product saja.
Okay, so awak masuk dapatkan QSP expression. The third step adalah awak calculate the concentration. So, untuk calculate concentration, disebabkan the total volume sini berubah, ini 500 ml, ini 250 ml, maksudnya solution awak sekarang ni dah bertambah jadi 750 ml. So, awak kena cari the new concentration for each of the ion. So, first carikan bilangan mol dia dulu. Ca2 plus, ambil daripada mana yang dia datang, CaCl2 ni. So, awak pun gunakanlah molarity yang dia ada. 500 ni tukarkan kepada liter, sebab ini adalah mililiter, tukar kepada liter. So, akan dapat bilangan mol. Sama juga dengan SO4 minus. Yang ni pun awak ambil 0.25, darab dengan 250 ni jadikan kepada liter. So, bahagi dengan 1000, awak akan dapat bilangan mol of the SO4 minus. So, yang ini ada kaitan dengan yang dekat sini ya. So, itu kita cari. Yang ni adalah kaitan dengan yang dekat sini. Okay. Ni, yang ni kita nak cari kat sini pula link dia. Okay. Find the new concentration. So, nak cari, awak ambilkan bilangan mol yang ada ni bahagi dengan total volume yang baru. 750 ni tadi. So, awak dividekan dia, awak akan dapat the new molarity of the cation. Sama juga step dengan anion awak of the salt. Anion of the salt adalah SO4 minus. Dividekan dengan the new total volume, awak akan dapat the new concentration. So, using the concentration yang awak dah calculate from here, carikan the QSP value dia. So, awak cari, substitutekan the value dalam QSP awak kat sini, masukkan saja. Masuk value sini, yang ni masuk dekat sini. And then you get the value. Lepas saya dapat value, baru comparekan dia. Yang ni to the power negative 4 sama juga. So, ini negative 4 juga. Tapi ini 2, yang ni 7.72. Slightly higher. So, bila higher, maksudnya ion ni tinggi. Compare daripada ion waktu dah equilibrium. So, dia adalah solution yang super saturated. Kita akan shiftkan the reaction to the left. Hasilnya nanti shift to the left kat sini. Hasilnya nanti awak akan dapat form the salt. Okay, kita akan nampaklah dia akan precipitate menjadi kristal-kristal hablur macam tu. Okay. So, boleh try buat practice question number 24 and 25. Kalau ada apa-apa question, you can ask during Google Meet. That's all. Bye-bye.